Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa kepada anda pelayar-pelayar Facebook Irwan Syah. dan juga terima kasih kepada anda yang juga sudi menjenguk-jenguk ke Facebook page Facebook Kalifa Bangkit. Jadi saya di Irwan Syah kembali bersama anda untuk waktu ini saat ini waktu sekarang sudah pun 11.26 malam. Hmm, hari ini hari Kamis 21 Januari 2021 bersama dengan 8 Jamadil Akhir 1440 Dua hijriah. Syukur pada Allah SWT. Waktu ini saat ini kita masih lagi diberi kesempatan. Aa, berasa sihat. Assalamualaikum. Umar. Wal asyik al alsyik subhanallah. Umar. I miss you. Uh, where have you been? Uh, okay. Dan uh, semoga hari ini uh, anda semua termasuk saya juga. Setiasa berada dalam uh, keberkatan kesihatan. Diberi keberkatan usia. Eh. Bila usia kita diberkati oleh Allah Ha, maka dapatlah kesihatan yang baik, ha, dapat menjalani usia-usia kita dalam keadaan yang diridai oleh Allah Subhanahuwataala. Bila Allah tak beri keberkatan dalam usia kita, ha, itu yang jadi bila umur dah meningkat senja, ha, masih lagi tak ingat nak bertobat. masih lagi sibuk nak kumpul harta benda dunia. Ha, Bab kata oranglah, eh, dunia kata pergi kubur kata mari. Ha, eh. Tapi kehidupan masih lagi sibuk mencari duit. Ya eh, bukan salah nak cari rezeki. Allah SWT, Allah ta'ala kita dalam Quran. Dia suruh kita bertebaran mencari rezeki. Bukan cari duit. Nah, ha, bila cik duit tu yang umur dah senja-senja. Kain kapan pun dah siap nak balut badan. Masih lagi tamak dengan duit. Masih lagi tamak dengan harta benda dunia. Sampai tak sedar yang diambil itu adalah hak orang lain. Ha, jadi inilah tuan-tuan. Dunia pun dah sampai akhir-akhir zaman ni. Ha, eh, jadi kita segeralah untuk buat persiapan. Supaya kita cepat-cepat bertobat. Okey, jadi macam mana PKP di tempat anda? Kami di Selangor ni macam biasalah. Dua minggu, selepas dua minggu ke dua minggu berikutnya. Dua minggu, dua minggu berikutnya. Dengar dua minggu, macam Oh, nanti lepas dua minggu macam-macam plan nak buat. Rupa sambung lagi dua minggu. Okey, jadi ni semua ulama' bagi tahu Sebab baru ni saya ada jumpa salah seorang maulana Omar. Ataupun maulana Mizan. Jadi beliau ni, yang baru-baru ni kan anda tahu saya viral saya jual ikan kembung pelaling kan. Ha, jadi beliau ni ha, rakan kongsi lah dengan Tok Mat kat kawasan Puncak Alam ni. Jadi berceralah dengan dia. Ha, ibaratnya macam bertalaki. Hmm, dia kata ni dah air zaman ni. Macam mana kita nak cuba elak macam kita gelecek bola pun. Kalau ini dah ditakdir oleh Allah SWT. Melalui hadis Nabi yang telah disabdakan makna dah lock dah. Bila Nabi SAW beritahu dah lock. Dah disabdakan makna benda tu dah lock tak boleh nak lari bila air zaman berlaku sekian-sekian-sekian berlaku sekian-sekian jadi kita berada dalam hadis tersebutlah sekian-sekian-sekian tu jadi tak boleh nak buat apa dia dah sunatullah eh, kita tak boleh nak elak kita tak boleh nak lari apa yang kita boleh buat kita bukan komplain abak kata di RSM eh ketika baru-baru ni saya rekod dengan beliau untuk minta nasihat ayanda anda boleh tengok dekat page saya scroll scroll dekat page saya Wan Shah ni anda boleh tengok. Ada saya selitkan link video daripada YouTube channel Khalifah Bangkit saya. Di asam ada bagi nasihat. Dia kata, kita zaman ni dalam keadaan yang sekarang PKP, SOP ni semua dah sunatullah. Kita jangan jadi umat yang suka komplain tapi tak buat apa-apa. Kita cuba mencari sesuatu yang boleh membuatkan kita berikhtiar untuk meletakkan kita menerima sunatullah tu dalam keadaan redha. Dan redha tu bukan makna tak ikhtiar apa-apa. Ikhtiar yang sebenar kita kena make sure kita berada dalam keadaan mengamalkan sunat rasul. Ah ha, Itu yang mahal kata ustaz tu. Subhanallah. Saya dengar dia cakap apa dia. Dia cakap ustaz ni kan dalam hati saya kan. Ha. Eh, kita ini jangan jadi umat yang suka komplain. Apalah komplain, apalah komplain, apalah komplain. Eh, tapi tak buat apa-apa. Ha, yang buat apa-apa pun mungkin ha, berlimas, berlimas sampai sekotak, dua kotak. Itu ikhtiar dunawi ikhtiar yang sebenar yang Allah SWT nak tengok ikhtiar kita dalam menerima ha, keadaan takdir Allah ni bahawa berlakunya sekarang-sekarang keadaan ni adakah kita menerima dan keadaan kita sedang mengamalkan sunatul rasul Okey. jadi faham kan sebab kita kalimah syahadah kita dua je yang anda boleh tengok ni dua yang dia tak lari tu Ya. Eh? la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dia tak ada yang ketiga. Dia dua ni je. Mana beriman kepada Allah SWT dan beriman kepada Rasulnya Nabi SAW. Kita sebagai umat Nabi Muhammad ni kena beriman dengan Nabi SAW. Sebab ada dalam satu riwayat ketika salah seorang sahabat Sadina Umar RA berjumpa dengan Nabi SAW menunjukkan dia ada kitab aa, apa ni zaman Nabi Musa. Injil Taurat. ah kitab, kitab Taurat. Uh, ha, dia kata ni salah seorang saudara dia sepupu dia bagi buku ni tunjuk pada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka berubah air muka Nabi sallam wajah tu berubah daripada ceria tiba-tiba ha macam saya sendiri tiba-tiba baca mesej ha, apa Nabi sallam bagi tahu jangankan baca kitab Taurat sekiranya Nabi Musa alaihi salam datang di zaman ini dia tidak mengamalkan syariat cara Muhammadur Rasulullah dia pun boleh dikategorikan sebagai orang yang sesat. Zaman Nabi Musa, syariat dia zaman Nabi Musa. Bila Nabi Musa AS wafat, maka datang Nabi lain, syariat Nabi lain. Dan Nabi SAW menyempurnakan seluruh syariat di akhir zaman mengikut cara Nabi SAW. Contoh kita nak makan. Apa syariat makan? Macam bismillah. Eh, kita tak boleh makan macam kucing. Letak makanan kat pinggan, tangan tu ah ha, makan macam tu letak hmm, macam tu itu syariat kucing ah ha, kalau syariat ular dia telan macam tu simpan dalam perut dan sampai dihancur hadam macam tu ha, kita tak boleh buat macam tu beli ayam sekor tak sembelih tak apa makan telan dalam perut ni ha, lepas tu tidur sampai benda tu hadam ha, itu syariat ular makan kalau syariat cara singa ke harimau ke dia makan lain ah ha, dia pergi dekat hutan-hutan, dia tangkap rusa kerja-kerja-kerja dapat ha, makan yang fresh punya. Ha, lepas tu dia gerumun dengan ramai-ramai makan, tak masak, tak sembelih, tak apa. Itu syariat cara harima dengan singa di hutan. Kalau gajah ada ha, guna belalai. Ha, guna belalai. Ah ha, dia ambil pokok pisang yang ada tandan-tandan pisang yang hijau tu, dia gerempuh kampung, ha, ambil pokok-pokok pisang dengan buah pisang tu. Ha dia telah macam tu, satu-satu ha, dia ambil. Kita tak boleh makan cara syariat gajah sebab kita tak ada belalai. Kita pun tak boleh ikut syariat macam limau. Kan? Takkan kita nak makan, kita pergi kejar kucing orang ke kat sini. Ha, pergi tengok kucing jiran, kejar-kejar. Kita pukul kat dia punya ponggong tu. Ya tu, ha, makan. Panggil anak bini, jom lapar kucing makan. Tak boleh. Sebab kita bukan limau. Kita, walaupun Allah nak uzbilai min lah. Eh. Walaupun kita, saya ada follow page ustaz yang ha, ubat Orang kena santau dan semacamnya Ada yang kena saka Kita Walaupun ada tatuk nenek moyang Yang bela saka rimau Bukan bermakna kita boleh makan macam rimau Han, Saka tu yang rimau Kita bukan rimau Kita manusia Hamba Allah ha, Dan kita kena makan syariat cara manusia Sebab Nabi SAW dihantar sebagai seorang manusia Jika Nabi SAW itu jadi kadang metuk burung Payah juga tuan-tuan Kalau nak pergi mana-mana Kena cari kepak Kena terbang macam Nabi sebab kalau tak jalan macam Nabi, tak ikut syariat Nabi, gagal. Ha, nak makan, kena cari cacing. Kena pasang paruh pula. Sebab syariat burung makan dia macam tu. Dia tak ada tangan, dia pakai paruh, ambil cacing, terbang bagi anak dia. Cacing tu masuk, sikit-sikit dah mulut anak dia kan. Jadi, sebab tu Allah cerita dalam Quran. Nabi-Nabi dihantar sebagai manusia sebab supaya manusia senang nak follow. Ha, jika Nabi tu dihantar dalam bentuk jin, payah pula. Jin invisible. Tak boleh nampak. Kita ni boleh nampak. So, kita kena belajar ilmu invisible pula. Ha, payah juga kan. Masuk bank. Macam-macam ha, jadi. <laughs> Sekarang ni zaman CCTV ada pun. Ha, kena rompak juga bank tu. Tak tahu lah kan. Dirancang ke atau tak dirancang ke. Wallahualam wallah, bisawab. Okey. Jadi kita kembali kepada topik kita. Iaitu rompak-rompak tu bukan topik kita malam ni. Okay. jadi sebenarnya. Kita kena faham. Sebab tu kita ucap Muhammadur Rasulullah. Bermakna kita beritikad dalam hati. Kena usaha kalau tak mampu kena usah lah tuan-tuan. Kena usah. Ha, kena usah bahawa Nabi SAW itu adalah pesuruh Allah dihantar. Bukan sekadar dia dihantar sebagai Nabi untuk kita belajar kisah-kisah dia. Belajar kehidupan dia. Jadi setiap madu rasul atau Isra' Mi'raj atau bila-bila hari sambutan keputaran Nabi SAW. Ha, kita senang nak pergi ceramah. Ha, dapat payment, masyur, envelope tebal-tebal. Hanya kerana ha, pengetahuan kita tentang Nabi ni banyak sikit pada ustaz tahun lepas. Jadi bayar envelope tu ter tebal sikit. Bukan itu maksud Nabi dihantar. Tak pun kita pula. Ini orang yang nisan seni. Idea buat lagu. Petik gitar je. Macam-macam melodi keluar. Kena pula masa sekolah belajar sastra. Bila dengar ustaz cerita pasal Nabi. Eh, capai gitar balik. Ting -ting -ting -ting, siap lagu. Kisah Rasulullah. Jual album. Ha? Laku dijual beribu-ribu-ribu unit. Itu juga bukan maksud. Allah hantar Nabi SAW. Ha, eh. jika kita dah buat lagu untuk Rasulullah, kenalah bayar royalty dekat keturunan Nabi, Ahlul, Ahlul Baik. Kan? Lagu ambil nama Nabi. Main kat radio, royalty dapat lagi. Jualan CD. Hanya kena lagu tu orang suka kisah Rasulullah. Nangis-nangis pun -nangis dengar. Waktu Madu Rasul pasang Ustaz ceramah pun. Sebelum start MC kat sebelah. Uh, pentas tu pun pasang lagu Rasulullah Yang dengar orang ni ya. uh, Dapatlah payment MC tu Sebab baguslah lagu Nabi awak main tadi Sedap lagu Rasulullah ni touching Saya nak dengar kat radio Selalu radio main separuh-separuh kan Lebih kurang macam tu lah Tapi dapat income untung Ada bayar royalty dekat keturunan-keturunan Nabi Cari ahlu baik-ahlu baik uh, Ni sebab saya guna nama Nabi uh, Saya telah meraih keuntungan Album jualan beratus ribu unit dekat radio hari-hari main ujung tahun MECP bayar royalty. Jadi saya rasa sebab dah guna nama Nabi, takkan nak makan kosong seorang je kan. Uh, ada buat, tak mampu kita buat tuan-tuan. Allahuakbar. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dihantar sebagai seorang rasul yang paling mulia di sisi Allah. Nak bagi hadiah solat ni sampai dijemput istimewa ke Isra Mi'raj. Allahuakbar. Tapi kita guna nama Nabi, dapat buat lagu untung. Kumpulan Nasyid ni bagus. Lagu-lagu tentang Rasulullah. Bila Madu Rasul, kita pandai ceramah sikit. Orang panggil Madu Rasul, ya. Live kat Facebook, kat YouTube. Oh, Ustaz tu aje cerita pasal Madu Rasul. Dia ni, oh Ustaz ni bagus. Kalau cerita pasal Nabi tu, nangis-nangis dia buatnya. Macam duduk dengan Nabi lah dia ni. Ha, tapi, itulah kita. Itu bukan maksud Nabi dihantar. Maksud Nabi SAW dihantar adalah untuk kita mengucapkan kalimah ini, eh, kalimah amal ini untuk meyakini jika saya amal selain pada kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, saya merupakan manusia yang paling gagal. Ada segelintir ulama menerangkan sunat itu sunat, bukan sunat tuan. Sunat itu puasa sunat, solat sunat, sunat muakat, macam-macam sunat. Tapi bila sebut Muhammad dan Rasulullah ni kita kena faham sunat itu adalah the way of life. Sunat itu bermaksud the way of life. Macam tadi kan, the way of life of uh, elephant, dia kena makan cara elephant lah. The way of life of lalat, makan cara lalat. Pergi dekat bangkai-bangkai, dekat tong sampah. Tapi kita sebagai manusia, bila kata Muhammad Rasulullah, kita kena make sure dan kena usah. Kena usah. Suka ke tak suka, ini hakikatnya. Sunatullah ni hakikat Allah kata, kita kena ada kehidupan sunatur rasul. Kalimah la ilallah ni kalimah iman. Hati beritikak yakin Allah SWT lah maha kuasa. Allah SWT lah segala-galanya. Allah SWT lah yang bagi rezeki. Allah SWT lah yang menyihatkan. Allah SWT lah yang turunkan penyakit. Bahkan Allah SWT lah juga yang akan mengambil penyakit. Allah SWT lah yang beri kemiskinan. Allah SWT lah juga yang angkat kemiskinan dan turunkan kekayaan. Allah SWT lah yang cipta kemuliaan dan kehinaan. Allah SWT lah boleh bagi siapa-siapa hina. Allah SWT lah boleh bagi siapa-siapa mulia. itu semua kehendak Allah. Itu semua dalam Genggaman dia dalam kekuasaan dia tidak ada siapa boleh menentukan hina seseorang atau muliakan seseorang mungkin ada contohlah ada satu group ni aa, dia usaha nak hina satu orang ni jadi group ni ataupun satu kaum ni satu kumpulan apa-apa berusaha aa, nak menghina satu orang hamba Allah tapi kerana Allah buat keputusan untuk memuliakan dia walaupun beribu manusia cuba nak hina dia tidak ada siapa boleh menghina dia tanpa kehendak Allah tapi walaupun satu orang tu cuba nak muliakan diri dia. Minta orang support dia. Minta orang up dia. Minta orang puji sanjung dia. Pergi kempen sana sini. Up diri sendiri. Masuk lift naik sendiri. Ah ha, kan? Sebab dulu zaman bakul. Sekarang ni zaman lift. Ha, dulu istilah dia. Peribasa dia masuk bakul angkat sendiri. Sekarang ni macam tak logik nak ke bakul kan. Ah ha, ni masuk lift tekan ah ha, naik sendirilah dia. Ah ha, pergi kempen nak minta orang. Meyakinkan para-para pelabur, para-para mengundi up diri sendiri supaya orang yakin. Cuba nak muliakan diri dia supaya dapat letak diri dalam satu kemuliaan yang disanjung-sanjung. Tapi jika Allah SWT buat keputusan untuk hina dia, tidak ada siapa boleh muliakan dia. walaupun satu dunia cuba nak baking dia, jika Allah buat keputusan untuk hina, maka Allah akan hina dia. Sebab Allah SWT beritahu dalam Quran. Ini kalimah iman ni kita tak boleh nak nafikan tuan-tuan. Jika kita belajar ilmu, ada ilmu kadang kita jumpa ustaz, oh ini kilaf saja. ini mungkin mazhab syafi'i saja. Kalau dalam mazhab Hanafi, dikira harus. Kalau mazhab ni dikira tak buat pun tak kisah. Macam doa kunut kan. Mazhab syafi'i kata penting. jika tak buat, berkemungkinan solat subuh kita macam kuranglah, tak sah. Tapi kalau mazhab Hanafi, ketika saya keluar kat Bangladesh dulu, sepanjang-sepanjang subuh, dia orang tak baca kunut. So, mazhab dia orang. Itu bab ilmu. Dia ada kilaf. Tapi kalau bab iman tuan-tuan, dia tak ada kilaf-kilaf. Siapa yang cipta langit? Allah. Oh, ni kilaf ni. Ada pendapat ulama' langit ni mungkin burung yang buat. Ha, itu kilaf. Dalam bab iman tak ada kilaf-kilaf tuan-tuan. Jika kita mengatakan Allah yang bagi rezeki, tak ada ulama' boleh kata oh, ini kilaf. Dalam mazah Hanafi, meyakinkan Allah bagi rezeki ni harus. Cik, macam tu. Tak ada, tak ada. Bab iman tak ada kilaf-kilaf. Dia kena yakin. La ilaha illallah. Kena wajib yakin. Kena sungguh-sungguh yakin tak boleh was-was, tak boleh ada ya ke, Bet betul ke? Eh, eh kalau ni tak apa ke? Ha, tak boleh. Kalau bab iman ni kena sungguh-sungguh. Kalau bab ilmu, ha, sekiranya ni saya lah bercerita pasal ilmu, halal ke haram ke dosa besar ke, anda boleh rasa ragu-ragu tak apa, tak jadi masalah sebab saya bukan ulama. Saya bukan ustaz. Saya nak kata ular dalam semak pun bukanlah kan. Dan mungkin saya pun baru nak start. Ha, jadi saya tak Berkaitan untuk cerita sesuatu ilmu yang penting. Contoh anda tanya pasal wuduk sah ke tak sah. Itu anda kena rujuk pada ulama' yang ditakdirkan oleh Allah. Dia ada ilmu pasal pakar wuduk. Ada ha, orang panggil wuduk. Ada orang kata air semayang. Macam kita zaman sekolah dulu kan. Eh, mak kata, dia nak semayang tak ambil air semayang? Oh, penatlah mami nak ambil air semayang. Pasal pula? Lepas semayang nak Quran kena ambil air Quran pula. Air baca Quran. Ha, nanti nak puasa. Nak semayang tarawih, kena buat ambil air tarawih pula. <laughs> Habis. Ha, dia berwuduk. Kan senang, semua wuduk boleh pakai. Wuduk yang sama boleh baca Quran. Bahasa kita lah kan. Kadang jadi confused. Saya masa kecil, air semayang. Habis lepas semayang, kau nak baca Quran, kena ambil lagi sekali pula. Kau buat apa tu? Ambil air baca Quran. <laughs> Okey. Jadi panggil istilah dia yang senang, berwuduk. Yeah. Ha, jadi ada ulama' yang pakar dalam wuduk. Dia kata kalau macam ni, ha, ni kalau kena sikit boleh lah. Kalau ada tanda-tanda cat sikit, kalau sikit sangat tu, macam ti lalat je, lah boleh lah. Dia kata, kata, tak boleh terus. Ha, itu pakar-pakar dia. Tapi dalam bab iman, tuan-tuan, akidah, tidak ada ulama boleh menafikan akidah. Kena-kena bila Allah bercerita dalam Quran, Allah zillu mantasha. Allah izu mantasha. Allah berkuasa untuk memuliakan. Izu mantasha. Bila Allah kata dia nak muliakan seseorang, Sesuatu kaum, satu bangsa, satu negara di seluruh dunia. Walaupun negara itu miskin. Tapi Allah jika nak muliakan negara itu. Ataupun Allah nak muliakan satu orang tu, Walaupun dia hanya kerja jahit kasut di kaki lima kedai. Jika Allah buat keputusan untuk izu mantasya. Tidak ada siapa boleh zilu dia. Tapi jika Allah buat keputusan untuk zilu mantasya. Tidak ada siapa boleh muliakan dia. Dan tidak ada ulama' boleh kata. Eh, ini ragu-ragu ni, was-was ni. Walaupun ha, dia ada berdebat pula. Kalau bab eh kau ni sikit-sikit Allah, sikit Allah. Ada saya pernah ada ustaz tegur. Ha, bila dia aku ni ha, biasa ustaz, kehendak Allah. Allah kata bila Allah nak muliakan, mulilah tak ada siapa boleh hina dia. Sebab ada masa tu saya duduk langat berlaku satu peristiwa, satu orang ni macam ada orang cuba nak downkan dia tapi Allah nak muliakan dia. So saya kata biasalah ustaz. Kan ini maksud punya per, perancangan tapi Allah SWT punya hakikat. Sunatullah Allah nak muliakan dia. Oh, awak ni sikit-sikit Allah. Mentang-mentang ikut tablik sikit-sikit Allah habis. Kalau tak sikit-sikit Allah, takkan nak sebut bahala pula. Biasalah Ustaz, ini bukan kerja Allah ni. Allah tengah relax tu. Ini semua kerja bahala kat ujung kampung tu. Ya boleh jantung ke? Allah wakbar. Tu saya confused. Kan? Bagi ceramah tiap-tiap malam bila saya kata tu, dia sendiri boleh kata sikit-sikit Allah. Habis nak cakap sikit-sikit apa? Sikit-sikit monyet. Kan? Sikit-sikit apa? Kucing yang tengah berak macam tu. Astaghfirullahalazim. Ini yang buat umat jadi keliru. Saya yang umat jahil macam ni pun jadi keliru. Allahu Akbar. Jadi tuanku -tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT. Bab akidah iman ni jangan buat main-main tuan-tuan. Walaupun kita mati bawa syirik sebesar zarah. Walaupun kita ni ulama hebat sekalipun. Ilmu. Ha, buku tu kat rumah bersusun dalam rak. Kalau buat live kat Facebook ke kat Instagram tu belakang. Buku bersusun. Tapi jika di akhir kalam sebelum mati. Ada terlupa nak buang syirik sebesar zarah. Hanya kerana sebelum mati, tengah sandar ke hospital, sakit, datang kawan ziarah. Eh, Maulana, eh Ustaz, kenapa jadi macam ni? Semalam okey. Lepas isyak semalam ada kawan belanja minum teh tarik. Agak susu tu basi kot tu. Perut saya jadi sakit. Syirik tu tuan-tuan. Meyakini susu tu basi tu bagi sakit. Tiba-tiba sesak nafas. Ah mati dalam bawa syirik sebesar zarah satu ya syirik maka kita dihalang oleh Allah bab kata yang lebih ganas lagi Allah haramkan untuk mencium bau syurga apa tahu untuk memasukinya sebab tu hari ni kita kena usaha setiap saat setiap ketika untuk usaha taiman. iman iman ni penting tuan-tuan penting sangat-sangat setiap orang termasuk saya yang bercakap ni kena risau setiap saat setiap ketika kita tak tahu bila mana malaikat maut Allah takdirkan untuk ambil nyawa kita. Dikuatiri waktu tu ada syirik. Alah, ha, jangankan sebesar zarah kita takut syirik dalam hati kita ni berkepuk-kepuk ni. Ha, kena pula zaman COVID ni. Allah Akbar. Kalau orang yang kata dia declare dia murtad ke apa itu nampak dia murtad. Dia menzahirkan kemurtadannya. Tapi jika syirik ni tak ada siapa boleh nampak. Allahu Rabbi. Na'udzubillah min zalik tuan-tuan kita kena risau. Jadi untuk membuang, mengeluarkan kesyirikan ni, tamsilan dia, kita ada satu bekas lah. Contohlah, dalam ni ada air kopi. Jadi, saya nak bagi pada jiran saya air sirap. Dan dia tak akan jadi kalau air kopi. Tanda kopi tu pula, air kopi tiga hari lepas dah mungkin dah bau masam sikit. So, saya nak bagi jiran saya air sirap dia tak akan jadi cerita ambil air sirap tuang sampai nanti kopi tu keluar tepi ke ah ha, air kopi tu tu keluar ha, baru nanti sirap tu lama-lama dah masuk agak-agak boleh ke bagi orang dengan air macam tu kan kopi tak basuh, air kopi tu kat situ patut buang ke cuci sikit letak kan situ yang sabun ke ni biar kopi oh ada kopi basi ni ai ha, cawan tak ada kau pakailah cawan tu ah ha, dia pun ambil air sirap tuang air kopi tu pun melimpah keluar dengan sirap-sirap sekali Sampailah kopi tu hilang jadi sirap. Dan dia pun bagi. Agak-agak tuan-tuan okey ke kalau rakak macam tu bagi orang? Ha, tak pun kalau tak bagi macam tu, kita contoh dalam satu bekas tapawir nasi lemak. Nasi lemak tu yang minggu lepas punya dah basi. Mesti ada cendawan-cendawan sikit. Ha, nak bagi orang sebelah ke. Siapa-siapa kawan kita ha, nak bagi dia makan kan? Nak bagi jiran ke makan. Mungkin jiran tu anak dia ha, duduk rumah. Mak bapak dia kerja. Sekolah ni pun zaman UKP ni tak boleh pergi sekolah. Jadi anak dia tinggal seorang. Jadi bapak dia call, in. nanti anak aku kat rumah tinggal seorang tu. Kau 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 hantar tak apa-apa makanan ni. sementara aku balik ni. InsyaAllah, insyaAllah. Dia pun balik, oi ada nasi lemak minggu lepas ni. Ha, ada bekas sebab tak ada bekas lain kan. Aku nak ambil nasi yang baru masak. Dia tuang, tuang, tuang. tuang sampai nasi lemak yang semalam tu terkeluar, terkuat kan. Tak boleh, tak boleh cara macam tu. Dia macam tak bagus lah. Dia kena kau buangkan nasi yang basi tu. Ha, nasi yang basi tu dia buangkan. Kemudian kita cuci, bersih baru bekas takeaway tu dah make sure wangi, bersih baru kita masuk nasi yang betul. Nasi yang hari ni masak panas punya, letak ayam masak merah, letak timun, letak tomato, subhanallah. Ah ayam pun bagi bahagian peha yang lembut yang senang nak gigit. Oh macam KFC katanya kan. Ah itu baru betul. Itu bab makanan nak bagi pada sesama makhluk. Bab hati ni kita dulu datang tuan-tuan. Ah segi situ tapau wei tu pula bukan tapawe kita Tapawe kawan yang kita Dia disuanta tadi. Ah biar aku tak ada bekas. Alah itu kau ambil tapawe aku buat balik. Kau hantar balilah kan anak aku suka nak pulangkan balik Tapawe dia dalam keadaan nasi yang baru dan bersih. Ah jadi contoh juga tuan-tuan kita dihantar oleh Allah lahir ke dunia ni dalam keadaan hati kita ni bersih masa kita baby. Kan kita tak yakin tak ada benda yang kita yakin apa tak yakin duit. Letak duit kat baby dia tak buat apa pun dia tengok eh eh Ha, dia tahu dia nak nenek mak dia je. Ha, letaklah kunci motor. Ha, Ayah baru beli Legenda Sport. Ha, Legenda 110ZR ni. Ha, ni kawan abang kamu dah cat motor ni color baru. Candy red. Letak kat baby baru lahir. Tak ada dia nak cap, Dia capai kunci tu mungkin nak main lah tengok benda gerak. Tapi dia tak ada nak ambil sebab yakin. Oh ni motor baru ni pakai kan. Sebab baby tu tak nampak nilai dunia. Di alam roh. Semasa dia dalam perut. Dia hanya nampak Allah SWT je. Itulah kita dulu tuan-tuan. Sebelum kita jadi baby masuk dalam perut mak kita, kita di alam roh. Berjuta-juta tahun, beribu-ribu trilion tahun, tak tahu bila kita dalam satu ruang di alam roh yang mana waktu tu kita tak ada dunia. Dunia pun belum wujud, bumi belum wujud, langit tak ada matahari, tak ada pangkat, tak ada menteri, tak ada PDRM, tak ada ATM, tak ada pistol, tak ada senjata, tak ada bom, tak ada duit, tak ada kad ATM, tak ada semua, tak ada bos kita, tak ada gaji kita, tak ada semua tak ada, manager tak ada, supervisor pun tak ada. Maka Allah tanya, Allah bi Robbikum. Siapa Rob kamu? Ha, rob ni dalam istilah inverted comma, Allah tanya, "Siapa Rob kamu? Siapa cipta kamu? Siapa pelihara kamu? Siapa bagi rezeki kamu? Siapa yang menghidupkan kamu? Siapa yang mematikan kamu? Siapa yang bagi kesihatan pada kamu? Siapa yang bagi kesakitan kepada kamu? Siapa yang menghina kamu? Siapa yang memuliakan kamu? Segala-galanya, semuanya Allah SWT belaka 100% without any syirik dalam hati kita waktu tu. Sebab kita pun dalam alam roh, kita dalam butuk cahaya, tangan kaki pun tak ada. Yakin kaki pun tak, yakin hidung pun tak, yakin mata pun tak, yakin telinga pun tak ada. Sebab benda ni semua tak ada dulu. Maka dengan poyonya kita menjawab, Kalu syahidna. Sesungguhnya engkau lah rob kami. Jadi Allah SWT tak nak tengok iman macam tu. Allah test. Maka Allah tutup hijab kita. Allah masuk kita dalam perut ibu kita selama sembilan bulan. Ha, waktu tu tangan kaki pun rasa macam tak penting. Sebab dalam perut mak bukan nak main bola. Ha, bukan kita nak press motor kan. Dalam perut mak duduk, kicap jari macam tu je. Pun dia rasa macam tak penting. Allah punya nikmat-nikmat ni mata pun tak penting. Gelap dalam ni kan. So dia tak yakin. Dia tahu Allah je jaga dia. So bila lahir dalam keadaan suci bersih tu orang kata ada istilah kata kita ni bayi lahir macam kain putih hitam atau biru atau metalik color dia terpulang pada ibu bapa yang mendidik dia. Ha, jadi kita ni semua orang kita lahir bersih. Ha, jadi maka Allah SWT suruh kita bersihkan hati tu. Sambut bayi tu dalam keadaan kena diazankan. Sebab kalimah azan ni awal dia adalah perkataan yang memuji Allah SWT. Tidak ada yang lebih besar daripada Allah. melainkan Allah yang maha besar. Maka kita azan di telinga bayi tu. Allahu, ha, Pakai pakai ekor sikit macam Mazik Mekah sikit kan Macam Mazik Sya'alam ke Allahu Akbar, Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Masya Allah Neski kanan yang dengar suara kita tu Ini kalau buat Suami bagus ni tak sepelah sanggup jadi bini nombor tiga pun tak apa. Masya Allah kan. Ha. Dia pula sambil azan tu jelin-jelin. Alamak. Nisni benar Allah Astaghfirullahaladzim. Ya Allah. Umat hidayat. Ya Allah. Okay, jadi. Allah sekenalkan kehebatan Allah di telinga bayi tersebut. Bapa dia. Ketika sambut anak dia. Awal-awal Allah perintah untuk azan kat telinga dia sebab nak beritahu hanya Allah yang maha besar. Selain pada Allah semuanya makhluk tak ada besar pun virus covid ni pun tak ada besar pun kecil lagi lah tak nampak langsung. Yang maha besar hanya Allah. Yang menghidupkan hanya Allah. Lepas kita kata Allah maha besar kita itikadkan anak kita tu pula. Ashadu an la ilaha illallah. Ashadu an la ilaha illallah macam tu kan aja yakin kat telinga dia masuk supaya masuk dalam hati la ilaha wa oh, ana ambil sini duduk sini la ilaha illallah ha, tengok la ilaha illallah maksud dia apa Allah Ah ha, ini tuan-tuan dengar cakap kuat sikit dengan ayah punya kawan-kawan ni. La ilaha illallah cakap. La ilaha Maksud dia apa dia? Allah. Allah ada kuasa makhluk langsung. Ada pada Allah, pada Allah maha kuasa makhluk langsung tak ada kuasa. Umur berapa tahun? Hmm. 6 tahun. Hmm, 6 tahun. 6 macam ni. Ha. Allah kuasa makhluk tak ada kuasa. Virus ada kuasa tak? Tak ada. Virus hmm. boleh bagi mati tak? Tak boleh. Yang bagi mati siapa? La ilaha illallah. Kalau abik makan, perut abik kenyang siapa bagi kenyang? Allah. Hmm, makanan boleh bagi kenyang. Makanan Ila. boleh bagi kenyang? Ila. Ha. Yang bagi kenyang siapa? Allah. Makanan tak boleh bagi kenyang. La ilaha Ila. illallah. Makanan tak boleh bagi kenyang, cakap. Makanan tak boleh bagi kenyang. Ha, hmm, kalau Kata makanan bagi kenyang tak dapat masuk sugar. Abi nak masuk sugar ke masuk neraka? Sugar. Okey. Jadi tuan-tuan inilah contoh. Okey dah. Okey. Terima kasih Abi. Sama-sama. Alhamdulillah. Okey. Itu anak saya yang nombor 8. Sheikh Muhammad Habibullah bersama abang dia sini Hafizullah. Sheikh Muhammad Hafizullah sini. Ah uh, ni Sheikh Muhammad Hafizullah ni. Okey abang dia. Buat fikir la ilaha illallah. Masuk dia apa dia? Hmm. Sakit siapa yang bagi sakit? Allah. Ubat boleh bagi sihat tak? Tak boleh. Ubat bagi sihat dengan izin siapa? Allah SWT. Jadi mau cakap selalu Allah maha kuasa. Makhluk langsung tak ada kuasa tak? Tak ada kuasa. Okay. Jazakallah. Terima kasih Hafiz. Jadi, tuan-tuan, inilah suasana yang Allah SWT perintahkan pada kita. Ha, bukan makna kita azan ke anak tu. Ui, dah jadi ustaz anak aku dengan azan dah. Setiap orang beriman, dia lahir kena didik anak dia untuk laungkan azan. Bukan makna nak suruh anak tu jadi ustaz. Jadi, bila saya bercakap macam ni, janganlah mesej, Assalamualaikum, ustaz. Kan saya dah kata nama saya Irwan Shah. Ha, saya bekas DJ radio. So, panggil abang DJ pun dah cukup simple dah. So biar kita kemesraan. Ni anda panggil saya ustaz nanti ada segan-segan. Bila masa saya declare saya ustaz dan kalau ustaz yang sebenar-benar ustaz ada ilmu, dia tak akan letak dalam Instagram atau dekat Facebook nama dia ustaz kat depan. Dia mesti ada sifat rendah diri punya. Ha, kalau nama DJ ke artis ke tak kisahlah itu duniawi memang dia penyanyi kan ha, public figure tapi kalau ustaz ni Allah pelihara hati dia yang mursyid ni dia takkan mengaku ini letak Instagram tulis Ustaz do do do, do. Ustaz mengaku Ustaz Astagfirullahaladzim Bila kita declare mengaku Ustaz tuan Tanggungjawab kita besar Jangankan orang kat kampung kita Setiap orang rakyat dalam Malaysia ni Yang pernah tengok YouTube kita Pernah tengok ceramah kita Dan kita tak pergi jumpa tak buat macam mana Nabi SAW buat jumpa umat berjalan kaki lorong ke lorong pintu ke pintu. Nabi SAW dihantar sebagai rasul. Bukan hanya datang kat masjid bagi ceramah balik dapat emblem. lepas tu habis ceramah lepak dengan jekil masjid makan-makan roti canai balik tak. Nabi SAW buat dakwah pergi jalan pintu ke pintu lorong ke lorong. Jadi mana-mana anda yang pernah menghina perbuatan jemaah tablik diketuk ketuk ke pintu. Anda pernah rasa hina pada perbuatan Mereka anda kena istighfar banyak-banyak. Kalau saya, anda kena pergi makam Nabi kat Madinah, pergi minta maaf dengan Nabi. Anda hina jemaah tablik yang bawa dakwah pergi ketuk pintu ke pintu. Anda sedang menghina kerja yang pernah dibuat oleh Nabi-Nabi. Kerja yang pernah dibuat oleh Nabi SAW. Nabi SAW bukan dihantar jadi ustaz. Bukan dihantar untuk jadi maulana. Bukan dihantar untuk jadi orang yang Ha bagi ceramah dalam YouTube ke walaupun zaman Nabi tak ada YouTube kalau itulah cara dakwah Nabi zaman Nabi dah ada YouTube dah Allah tunjuk Nabi salam dakwah cara kan ha, jumpa manusia lorong ke lorong pintu ke pintu diuji dibaling batu dimarah dimaki dihina bukan sekadar kita baca cerita tu hafal dalam otak melulu Rasul cerita Nabi kita dulu tuan-tuan kena hina kita ada kita ada Eh ha, syukur saya tak ada. Ustaz pun tak ada sebenarnya. Ha, ustaz pun tak ada, cuma cerita je just on paper only. Ha, ustaz sendiri pun tadi tengok jemaah tablet jeling macam tu je. Ustaz sedang menghina orang yang sedang buat kerja macam mana Nabi pernah buat. Kalau Nabi tak bawa dakwah macam tu, ustaz mungkin jadi sami bodoh kat mana-mana kuil sekarang ni. So, jangan rasa riak dengan pangkat ustaz tu. Lagi besar pangkat kita dalam agama Maulana ke ustaz, satu rakyat Malaysia mati tanpa kalimah, ustaz Maulana, pemimpin semua kena jawab di akhirat nanti. Bukan fikir duit semata-mata, bukan fikir vaksin semata-mata. Pikir satu rakyat Malaysia yang mati tak sempat tutup aurat, mati tak sempat jaga solat, mati tak sempat bertaubat, mati tak sempat ucap kalimah la ilaha illallah. Belum mula, mula pemimpin dulu akan dicekup oleh Allah. Apa yang kamu buat? Fabi ai ala irabbikuma tukaziban. Nikmat yang aku bagi pada kamu. Ulama-ulama, ustaz-ustaz, Allah akan panggil. Termasuklah kami yang buat dakwah, yang kamu panggil tabligh ni, pun Allah akan panggil. Nikmat yang aku bagi pada kamu, aku bagi kamu pandai berkata-kata. An Allahul bayan. Allah yang bagi kamu pandai berkata-kata dalam surah Ar-Rahman. Allah bagi kamu boleh berjalan. Allah bagi kamu ada kenderaan. Allah bagi kamu ada macam-macam rezeki. Allah bagi kamu macam-macam pendapatan. Kamu boleh isi minyak full. RM50 full tank boleh pergi. Kenapa kamu tak jumpa hamba aku ni yang duduk kat hujung kampung ni untuk sampaikan kalimah La ilaha illallah. Jadi kita dilahirkan bukan sekadar untuk risau pasal jalan raya bulubang. Bukan risau pasal itu. Bukan itu kerisauan yang Nabi dihantar kerisauan yang pertama yang Nabi Sallam dihantar oleh Allah untuk bagi tahu kat kita supaya kita mati akhir kalam dapat ucap kalimah la ilaha illallah. Sebab Allah janji barang siapa yang dapat ucap kalimah la ilallah di akhir kalam maka Allah jamin syurga untuk dia. Walaupun di akhirat dia terpaksa dicuci dalam neraka mungkin kena ada dosa-dosa yang berbaki yang tak sempat di uh, bertobat sebelum hidup tapi akhir kalam dia dapat ucap la ilallah di akhir-akhir nanti lepas cuci dalam neraka mungkin jutaan tahun, ribuan tahun, akhirnya dia akan masuk ke dalam syurga akhirnya juga. Allahu Akbar. Betapa besarnya fadilat, betapa besarnya reward daripada Allah. Kenapa Allah kata ini je simple? Senang je eh, senang je, kacang je la Kan? Kalimah ni tuan bukan sekadar dekat kertas ni bendera macam ni. Kalimah ni kena terpahat dalam hati. Bukan sekadar di lidah. Tapi kena make sure mafhum dia ada dalam hati. Bukan maksud semata-mata. Maksud dia dekat TV. Kalau TV ada azan tu, ada tulis Allah Maha Besar. Tiada Tuhan sembah Malikam. Itu maksud dalam bahasa Arab dia. Yang Allah nak tu dalam hati saya dan tuan-tuan dan seluruh manusia. Allah nak kita semua letak mafhum ni. Yakin sepenuh-penuh tanpa ada ragu. Tanpa ada syirik. Walau sebesar zarah. Bahawa la ilaha selain pada Allah adalah seluruh yang bernama makhluk tidak ada kuasa untuk bagi manfaat atau mudarat tanpa izin Allah kerana illallah hanya Allah SWT yang maha berkuasa atas segala perkara yang berlaku, yang sudah berlaku, yang sedang berlaku dan yang akan berlaku semuanya dalam pengetahuan Allah SWT. Semuanya dalam perancangan Allah. Manusia buat perancangan wama karu. Allah kata semua manusia ada impian, ada perancangan, ada cita-cita masing-masing. Tapi Allah begitu wama karullah dan Allah pun ada perancangan Allah. Wallahu khairu makirin sesungguhnya perancangan Allah lah yang terbaik buat kamu sebab perancangan kamu selalunya akan ikut nafsu. Jadi tuan-tuan, inilah yang kita nak kena latih percakapan, bukan nak kena jadi ustaz. Kalau nak cakap ilmu, ha, kena jadi ustaz. Alif bata ke tajwid, ani ah, idgham ma'al ghunna ke, ah, nun mati bertemu dengan waw, Kena baca miu, tak boleh minwa, tak boleh. Ha, tu kena belajar lah. Ha, kalau idram bila guna, uh, nun mati atau tenwin bertemu dengan huruf lam dan ra. Ha, jadi huruf tu kena dibunyikan uh, macam seakan bunyi huruf selepas nun mati tu. Kalau lam, kena min ladung karohmah, uh, ha, min robbihim, dia tak boleh min robbihim. Ha, tu kena belajar lah. Dan saya tak boleh terangkan kat sini. Sebab saya bukan pakar tajwid. Saya belajar tajwid. Tapi saya bukan ulama yang dimandatkan untuk memberi anda tunjuk ada pasal tajwid. Sekadar untuk rujukan diri sendiri dan mengajar anak isteri insya-Allah lah setakat ni tapi untuk bagi kelas ni bukan kerja saya. Saya tak ada sijil nak bagi untuk bukan pakar saya lah. Untuk diri sendiri kalau orang tolak jadi imam tu ah boleh lah baca Al-Fatihah insya-Allah. Kan macam mana bunyi ha kan Bismillahirrahmanirrahim Bukan nirrahim ha, Tak ada sabdu dekat haujung tu Jangan buat-buat tambah sabdu Rahim Bismillahirrahmanirrahim ha, Kena jarak kan Jangan nirrahim ha. eh, Ni kadang terlalu syok baca Sampai dah ada eh, Bila masa pula ada sabdu dekat haujung Dalam Bismillahirrahmanirrahim ni Haa eh Auz بالله من الشيطان bukan syaitan rajim kadang-kadang saya dengar kutubah jumaat pun termasuk sabdu dekat nun tu أعوذ بالله من ha dia kena dua harakat pa tu pa tu dua harakat Auz بالله من bukan syaitan rajim mana ada kalau nak sebut pon tu matikan kat pon ha eh jadi tuan-tuan ni lah. Ya, itu ustaz ajar lah kan. Saya bukan pakar. Cuma apa yang saya tahu saya share lah sikit. Tapi yang kita nak cerita ni pasal iman sebenarnya. Iman ni tak ada siapa boleh nafikan. Uh, anak saya yang kecil tu kalau cakap pun kita tak boleh. Eh, nak ajar ayah konon. Kau budak kecil. Ayah lahir dulu tak. Bab iman tak ada siapa kecil besar. Bab ilmu mungkin. anak ayah. Tahu pula eh. Nanti ayah tanya ustaz. Ayah refer kat ustaz. Betul ke anak ayah? Tiba-tiba umur tu tujuh tahun ayah tak betul tu. Itu Izzah Syafawi, Izzah Hakiki. Kena tak boleh dengung. Ha, itu kita... Ish, pelik anak aku ni. Ha, eh? bab ilmu, walaupun anak kita tunjuk ajar kat kita, kita kena ajak dia jumpa ustaz. Ustaz betul anak saya semalam tegur saya. ini ni. Ha, Izzah Hakiki. ah ha, betul lah tu DJ. Oh ya ke asal saya tu Tapi bab iman tuan-tuan. Jangan kita keluar dialog. Kau nak ajar aku eh. Ha, nak dakwah aku. Boleh berambus tak kau orang? Eh pernah jemaah tablik buat macam mana dialog yang Nabi kena macam itulah juga orang-orang yang buat dakwah cara macam Nabi dia akan kena benda yang sama. Kena pula Nabi SAW bagi tahu dalam akhir zaman ni agama itu datang asing. Dia datang weird macam pelik dan it come back weird again dia akan jadi pelik sekali lagi dan beruntunglah orang-orang yang hidup dalam pelik. Ha, dalam keadaan sekarang orang semua sibuk nak muka-muka macam model cukur janggut sana, cukur janggut sini. Muka-muka ha, pelakon yang ada janggut, bisnes sikit lah dapat peluang jadi pelakon. Ha, kena janggut macam saya ni dapat satu filem je lah. Filem lain tak sesuai lah DJ. Orang panggil kau ustaz lah tak apa. Allah tak izinkan lagi nak buat macam mana. Kan? Ha, sekali Allah petik, pay Andre offer pelakon satu filem. Nah, top meletup filem Janggut punya pasal dengan izin Allah. Allah kata, pertahankan sunahku. Jangan sebab nak berlakon, cukup janggut. Nak pegang watak hero. Ini sunah tuan. Ha, ini sunah. Pergi dekat mana-mana masjid. Dekat Sibetaling ada jual. Cari buku kitab Fadilat Janggut. Karangan Maulana Syikul Hadis. Maulana Zakaria. Kandahlawi Rahmatullah Alaih. Dalam kitab tersebut, dia beritahu. Empat mazhab. Tak ada kompromi. Empat mazhab bersepakat bahawa bagi lelaki-lelaki mukmin mencukuri janggut itu adalah haram. Ha, kena cari kitab tu. Saya baca apa yang saya tahu, saya sampaikan. Eh? Ha, jika nak kepastian, tanyalah ulama-ulama anda. Ha. Zaman Serina Omar beritahu, sepatutnya lelaki mukmin, lelaki mukmin bukan Muslim semata-mata. Eh? Bukan IC je Islam. Mukmin di hatinya ada yakin pada kalimah ni. Yang hatinya sohih, hakul yakin. Bukan sekadar Ainul yakin atau ilmu yakin. Dia hakul yakin. Dia risau nak cukur ni. Ha, Sadi Noma begitu paling pendek kalau nak pun. ah ha, ni. Cukur ni. Ha, ni boleh potong. Bukan zaman sekarang trim-trim kan. Macam ha, bulu ketiak. Ya. Bukan, no, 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 no. Ha, tapi kalau jenis yang tak tumbuh tu. Walau alam lah. Takkan nak tarik-tarik pula kan. Ha, minta doa lah dengan Allah. Saya dulu pun tak ada pun. Tapi bila keluar jalan Allah. Pakcik tu kata yang tumbuhkan semua Allah. Buat semeja. Ya Allah. Aku nak rasa wajah macam wajah para-para awliya mu, Ya Allah. Para-para orang yang menegakkan agama Ya Allah. Kan? Ha, geram tengok kan. Masa mula-mula saya sampai majlis saya bertaling tengok. Kan, ha, janggut macam ni dong bertemu, bersalam, berpuluh. Masya Allah dengan janggut. Ha, bersinar-sinar nampak dia. Allahu Akbar. Dengan izin Allah, sikit-sikit tumbuh kan. Ha, daripada 2006, tak pernah cukur ni. Ha, ajar pun cukur kat misal ni. Ha, ni. Tuari segenda bekam ni, saya cukurlah sikit. Tapi bawah ni memang tak pernah cukur dah. Ha, dan insya Allah, insya Allah, insya Allah dengan izin Allah, barang siapa yang simpan janggut ni, yang ada isteri, tanyalah isteri ni apa kelebihan. <tuh> insya Allah, Allah bagi satu nikmat yang tersendiri, yang tersembunyi hanya mereka yang isteri ada suami berjanggut je faham. Apa rahsia dia? Jangan jangan jang, kata Dr. Siam kan. Akbar. Allah Akbar. Hebat Allah SWT. Apa saja perkara berkaitan dengan sunnah kekasih je, Allah tak akan hinakan. Allah Akbar. Walaupun manusia berpakat untuk menghina. Tapi Allah sekali-sekali tak pernah ini. Tuan yang bezakan janggut ni. Eh, macam raja dia ada tanjak dia. Membezakan raja dengan rakyat. Rakyat pakai songkok. Kemudian raja kalau ada rasmi punya kan. Dia akan pakai tanjak. Oh ni raja orang kenal kan. Dan raja tanjak pahlawan dengan raja lain. Pahlawan punya tanjak-tanjak biasa. Ada bentuk-bentuk dia macam ni kan. Ah, ha, macam ni. Ha, dia tanjak-tanjak macam ni kan. Ha, nampak tak tanjak saya. Ada tanjak kan. Ha, kan kita ni ha, ikut tablik buang dunia. Ada tanjak. Ha, apa? Ha, cuma kita tak cinta dunia lah kan. Ha, ada tanjak macam ni. Tapi kalau seorang raja dia warna kuning. Ada lambang dia. Ha, ada lah apa-apa corak ni. Walau malam. Saya pun bukanlah. Ha, walaupun nenek saya ada kumpulan raja-raja sikit. Ha, tak sempat nak belajar benda-benda tu semua. Ha, eh? Jadi tuan-tuan. Macam tu lah dia. Ha, jadi yang membezakan mahkota seorang lelaki mukmin dengan wajah wanita dan kanak-kanak. Janggutnya. Kalau nak kata misai. <laughs> macam misai-misai koboi-koboi Yahudi bergulung-gulung kan. Ha, sunnah Nabi nipiskan misai. Nipiskan misai. Panjangkan janggut. Itu sunnah Nabi. Kalau botak sini. Botak sini. Itu mengikuti wajah-wajah Nasara. Kalau cukup janggut. Panjang misai. Nabi kata mengikuti wajah-wajah Yahudi. Dan sesungguhnya kamu akan bangkit di Padang Masyar bersama golongan mana yang kamu ikut ketika kamu berada di dunia dulu. Allah na'udzubillah. Saya dengar tu masa mula-mula keluar dulu tuan. Menggigil-gigil kita. Ha, sebab kita muka masa muda belum melumba nak handsome, nak jadi lelaki macho. Konon. Tak ada janggut tak macho. Macho seorang lelaki dia ada janggut dia. Ha, baru bezakan muka kita dengan kanak-kanak dan isteri yang kita pimpin. Ha, baru membezakan ini. Ha. Allah Allah. Pernah tuan-tuan laporan-laporan daripada jemaah ketika mereka berada di India. Mereka keluar 4 bulan sana. Berlaku satu gempa bumi. Bangunan runtuh. Jadi mayat semua bercampur gaul. Eh, bercampur aduk dalam tu. kan Jadi pihak kerajaan sana tak tahu nak asingkan mana jemaah yang mayat-mayat ha? Islam atau bukan Islam. So mereka buat keputusan mana mayat-mayat yang ada janggut itulah beriman kita asingkan kita ke bumi cari Islam. Mana yang tak ada janggut yang misal tebal, Ah kita ke bumi cara Hindu kita. Allah wabah. Ni laporan tuan jangan main-main. Ha, eh? Bukan saya cakap apalah tuan. Zaman saya kecil dulu, jarang kita dengar bank kena rompak heavy-heavy sangat. Sebab guard yang jaga tu, sing, sing tau sing. Dia pakai serban, semua tak ada ekor je. Ha, dia janggut dia. Misal dia tebal sikit, tapi dia ada sunah. Dia tak pegang pistol, dia ada cota. Pakai kayu. Sunah tuan. Allah Akbar. Saya ingat ni bila tau. Masa istimak dekat majlis Sri Petaling. Bila kawan saya himat jaga parking dengan pegang kayunya. Dengan janggut, dengan serban. betul dah. Ingat aku masa sekolah pergi bank dekat Kuala Banyak bank-bank kat Kuala dulu yang jaga bank. Sing-sing ni tau. Dia ada sunang. Bila saya dapat usaha ni. Saya simpan janggut. Saya pakai serban. Naik motor kat Ulu Langat. Berhenti kat traffic light dekat Taman Nanding tu. Satu sing sebelah saya. Tengok atas bawah. Saya pun tengok dia. Masya Allah. <laughs> Allahu Akbar tuan-tuan Ha, mereka pun pada golongan-golongan Nabi dulu yang telah diselewengkan kepercayaan mereka Jadi mereka terpedaya InsyaAllah satu hari nanti bila Khalifah terakhir datang Mereka-mereka yang pernah diselewengkan oleh pihak yang tak bertanggungjawab Nanti mereka akan menggali kepada Islam ha, Mereka akan kenal boleh Oh rupanya nenek moyang dia dulu telah ditipu oleh satu puak Satu kaum, satu orang ni ha, Yang nak ada kepentingan sendiri Dia telah selewengkan kitab-kitab Injil, Taurat dan Zabur Jadi nenek-nenek mereka mu yang mereka terkeliru jadi terbawalah sampai zaman sekarang tapi akhir zaman memang ada hadis Nabi SAW bagi tahu mafhum dia lebih kurang akhir zaman nanti golongan-golongan ni akan masuk Islam ramai sebab mereka bau. oh kita ditipu rupanya ha kita ingat kan Jesus tu anak Tuhan rupanya Jesus ni pun adalah nabi-nabi Allah juga ha tapi mereka telah ditipu oleh satu orang yang tak bertanggungjawab dia akan keluar di akhir zaman sebagai orang yang bermata rosak sebelah bukan mata satu eh matanya rosak di sebelah kiri. Ha, eh? Jadi inilah tuan-tuan. Ini kita kena sama fikir tuan-tuan. Allahu Akbar. Jadi nak dapatkan satu kekuatan untuk amalkan, untuk yakin janggut ni. Ha, nak yakin macam saya kata tadi di awal pertemuan, makan cara mau ke, makan cara manusia, makan cara Nabi SAW. Ha, eh? makan tiga jari permulaan. Ini zaman Nabi dulu makan roti canai. Tapi jika nak rasa, feel makan roti canai pagi-pagi, kita makan tiga jari tuan-tuan. Allahu Rabbi. Kalau nasi tu, ulama' kata, takkan nak makan tiga jari dengan nasi sepanjang. Jika boleh buat, alhamdulillah lah. Alham, memang rare lah kan. Jika tak boleh, mulakan tiga suapan yang pertama tiga jari. Lepas tu, makan macam biasa. Tapi jika makan kuih-kuih ke, makan roti canai, roti nan ke, tosai ke, yang boleh dicuit, kita makan tiga jari, tuan. Memang rasa dia punya feel rindu kat Nabi tu lain. Bila makan tu, boleh rasa sebab Allah setelah rindu nak jumpa kau. Hanya kerana kita amalkan sunnah tu, rasa kiling dengan Nabi tu. Nabi, seronok. Allah. Tuan, benda ni bukan Nabi tak tahu. Setiap hari Isnin dan Kamis, ada ulama menerangkan berita-berita tentang umat ni disampaikan pada Nabi, ditunjukkan keadaan. Jadi, bayangkan tuan-tuan, apa berlaku pada hati Nabi sekarang ini, sekiranya setiap hari Isnin dan Kamis, ya, cerita tentang kita ditunjukkan pada baginda SAW, kita pula tergorong dengan umat dia yang membenci sunnah, malah mengejek-ejek dan menghina, pernah menghalau orang-orang yang bawa sunnah kepada kita. Awak ni janggut-janggut tak ada kerja lain ketuk pintu ke? Orang lain semua dakwah juga sibukkan Facebook semua kan ketuk tak ada kerja lain ke pada dulu lagi. Oh mana kita keluar dialog tu tuan-tuan? Bayangkan dialog itu ketika Nabi ada kat depan kita. Itulah dialog yang Abu Jahal pernah keluarkan pada baginda sallallahu alaihi wasallam ketika baginda salam buat dakwah ketuk pintu rumah Abu Jahal. Kita tuan-tuan pernah buat perbuatan macam tu istifahlah banyak-banyak. Jika pernah buat macam tu, istighfarlah banyak-banyak sebab dialog yang tuan-tuan lafazkan menghalau jemaah-jemaah dakwah. Bukan jemaah tablik eh. Mereka yang jemaah yang bangkit buat dakwah cara Nabi SAW. Tablik itu sifat Rasulullah. Hari ini kita telah diselewengkan oleh kepercayaan iblis dan syaitan supaya kita benci sunnah. Dia letak dalam otak kita, oh ni puak tablik. Ini puak tablik kalau main masjid ni sependah bersusun. Allah tuan-tuan, kita sebut tablik itu, kita menyebut Sifat Rasulullah. Allahu Akbar. Tuan, Nabi SAW sanggup nangiskan diri dia. Sanggup tak cukup tidur. Sanggup korbankan isteri dan anak-anaknya. Sanggup korbankan keturunan dia. Sanggup korbankan Allah. Para sahabat-sahabatnya semata-mata nak kenalkan sunnah ni pada kita. Supaya sunnah ni sampai pada umat akhir zaman. Kita ni dapat, kita hina sunnah Nabi. Sepatutnya kita menangis. Ya Allah. Dengan hinanya aku ni, kau hantar jemaah yang bawa sunnah Rasulullah depan mata aku. Bukan kita nangis, buat jemaah tu menangis. Astaga, menangis jemaah tu. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Bukan acong, bukan mutu yang halau kami. Saudara Islam kami yang tadi sembahyang Jumaat, nampak dia sembahyang dekat soh depan. Kami pergi jumpa dia bawa sunnah. Kasihnya. Padahal hari Jumaat tu dia berselawat. Tapi Allah huji, bawa satu jemaah yang bawa image cara Rasulullah, dia hina pula. Allah tuan-tuan macam mana sedihnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan. Allah Rabbi itu bab makan cara Nabi, bab mandi cara Nabi, berjimat dengan isteri cara Nabi. Apa saja perbuatan kita kena ada Muhammadur Rasulullah. Walaupun tak mampu nak merangkumi semua, kita usah sikit-sikit. Ha, bermula hari ni, malam Jumaat ni, esok hari Jumaat kita mula. Bukan sekadar selawat hari Jumaat, kita mulakan sunnah-sunnah Nabi di hari Jumaat. Ha, potong kuku, mandi hari Jumaat, uh, ha, menipiskan misai, uh, ha, bagi sikat dekat isteri, sikat rambut dengan sikatkan janggut suami. Isteri yang macam ni, jika dia istiqomah, dia beriman, dia jaga solat awal waktu, di rumah dia banyak baca Quran, ha, jika dia anak-anak, dia tidak keluarkan kata-kata kesat, dia beriman kepada Allah dan Rasulnya, dia menghormati suaminya, dia jaga hati mak betul, bapa betul ni, sama macam dia jaga hati ibu bapa dia sendiri. Dia taat perintah Allah, dia sediakan suami dia untuk keluar jalan Allah. Memang ni dah minggu ketiga. Kenapa abang tak keluar jalan Allah? Nanti iman abang ngosak. Abang jadi setan macam dulu. Keluar korban jalan Allah. Dan dengan pengorbanan abang keluarnya Allah. InsyaAllah Allah terima pengorbanan abang. Allah gembira abang keluar untuk baiki diri. Allah jadikan pengorbanan abang. Sebab hidayat disebarkan di seluruh alam. Keluarlah abangku sayang. Abang tak keluar ke? Abang keluar sama. Masa berlalu macam tu juga. Pun abang satu hari akan mati. Terkeluar pada rumah ni. Dan takkan balik-balik lagi. Ni keluar tablik tiga 3 hari, 40 hari pun abang balik. Kadang, -kadang balik saya cemburu abang balik. Ha, keluar badan abang ke dikit. Abang balik badan abang macam ni. Makan kenyang waktu keluar jalan Allah. Zaman sahabat mereka makan sikit-sikit tuan-tuan. Pun mereka berlumba-lumba bagi tangan. So, siapa nak keluar 3 hari. Siapa nak keluar 40 hari. Siapa nak keluar tak balik-balik. Mereka bergebut. Ada kanak-kanak. Dia rasa dia rendah. Dia tindih-tindih batu. Dia diri atas batu tu. Seorang remaja. Dia tak dapat keluar sebab dia rendah kan. Dia masih kanak-kanak. Masih remaja. Dia sanggup diri atas batu tu tuan-tuan. Supaya dia dilayakkan oleh Allah. Dilayakkan oleh pandangan Rasulullah. Okey, kamu boleh pergi. Rupa dia kanak-kanak. Allahu Akbar. Kita ni bila tengok jemaah tak boleh datang, lah menyuruh dulu. Bukan nak ajak pergi bunuh diri, tuan-tuan. Nak ajak baiki iman. Keluarjalah Allah untuk betulkan iman kita yang banyak syirik. Tuan, kereta rosak. Saya ajak pergi bengkel. Tak payahlah nak ajak aku. Kau ni tak ada tempat lain nak ajak. Habis kereta rosak takkan nak ajak. Pergi mana? Pergi besi buruk? Ha, kau ambil kereta kau, jual kereta-kereta. Kereta kau pun ni dah buruk. ni ha, eh, kau ni apa bawa kereta aku kat kedai besi buruk? Kereta ni rosak engine. Habis aku ajak pergi bengkel, kau tak suka. Ha, macam tu juga, tuan-tuan. Iman kita sakit, ada bengkelnya. Motor rosak, ada bengkel motor. Kalau motor tuan rosak, saya ajak pergi bandel. Tak gila bunyinya. Sekarang ni motor aku rosak. Apa kena-mengena dengan bandel? Ha, Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan yang mula, macam tu juga iman rosak. Apa yang berlaku akhir zaman ni tuan-tuan? Ekonomi, ya, eh, orang yang dia beri kepercayaan untuk jaga ekonomi, telah menyelewengkan ekonomi. Bukan dia tak faham ekonomi, iman dia tengah ada penyakit. Penyakit tak yakin Allah maha melihat. Dia boleh songlap dia orang dalam keadaan orang tak nampak. Walaupun ada CCTV pun dia tak takut. Sebab dia lupa Allah melihat dia. Jadi punca segala masalah dalam dunia ni, bukan masalah Ha, polis tak buat kerja. Eh, tak perlulah buang bu polis. Yang eh, ni apa? PDRM tak. PDRM buat kerja. Jadi jenayah pun ada sebab bukan salah polis. Salah orang yang buat di jenayah tu iman dia sakit. Dia tak yakin Allah. Inilah keadaan. Ha, iman ni penting tuan-tuan. Nak usah tak iman ni tuan-tuan. Benda yang perlu mujahadah. Sebab iman ni Galang gantinya syurga. Syurga bukan semurah-murah rumah macam dekat Puncak Alam ni kan. Ha, Eco World itu murah lagi harga 400 ribu dunia murah Kenapa murah? Ha, bila berlaku banjir tenggelam dia akan tenggelam Allah tak selamatkan Tak ada nilai Allah hancurkan Tempat bernilai ni syurga sebab dia akan jadi kekal Forever and ever Abadan abadah bukan untuk trilion tahun Bilion tahun bukan untuk selama-lamanya Jadi nilai dia dengan iman sebesar zarah Yang tidak ada syirik Walaupun besar zarah Allah akan bagi syurga yang seluas 50 kali ganda besar dunia ni Jangan cakap besar Malaysia. Malaysia pun saya tak habis round lagi. Negeri yang saya pernah pergi, Kelantan, Kedah, kan? Perlis pun tak sampai lagi. Johor, Tengganu, Tengganu pun sekali masa umur 14 tahun. Dunia Malaysia kecil Dalam peta ni, Malaysia ni macam kuih karipap je. Pun tak habis round. Bayangkan kalau syurga sebesar 50 kali besar dunia ni, tuan-tuan. Allah wabah. Untuk kita seorang dan kitalah akan jadi raja dalam syurga kita sendiri. Bidadari jangan cakap lah. Allah wabah. Dengan zikir Allah yang kita amalkan hari-hari. Dengan dua rekat tahajud setiap malam. Allah sediakan satu bidadari. Dengan setiap kebaikan-kebaikan yang kita buat pun Allah bagi bidadari. Dia boleh galang. Dia boleh ada money changer. Ha, ada amalan macam kita. Siapa baca satu huruf dalam Quran. Satu huruf Allah bagi sepuluh hasanah. Jika baca alif lah. Dah dapat 30 hasanah. So hasanah tu dalam bentuk hasanah Allah sampai akhirat kita boleh money changer. Nak tukar dalam bentuk super baik ke? Nak jadi bidadari ke? Nak jadi dia pokok limau ke? Kalau saya tukar bidadari lah. Nak hidup selama-lamanya. Allah Akbar subhanallah tuan-tuan. Ini, ini janji Allah. Janji makhluk belum tentu betul. Besok dia mati janji dia palsu. Besok dia mungkin janji pun dia janji dia palsu. Janji Allah. Inna kala mi'ad. Allah tak pernah memungkiri janji tuan-tuan. Jika Allah kata kulli nafsin zaiqatul maut, summa turjaun. Setiap yang hidup pasti akan mati. Allah tak tipu, pasti akan mati. Orang tak kena COVID pun mati, orang kena COVID pun mati. Orang tak sakit pun mati, orang sihat pun mati. Orang takut mati pun akan mati, orang lari daripada mati pun akan mati. Eh, kau gimana aku nak lari tempat ni orang mati pun dia akan mati tuan-tuan. Orang rindu mati akan mati, orang benci mati pun akan mati. Orang yang ingat mati akan mati. Orang yang buat-buat tak ingat mati pun akan mati tuan-tuan. Tidak ada siapa boleh kekal dalam dunia ni. Sebab Allah dah janji. Sunnatullah saya kata tadi. Sunnatullahnya. Kulli za'iqatul maut. ilaina turja'un. Setiap yang hidup. Yang bernyawa. Virus ni pun hidup. Dia bernyawa. Dia pun akan mati tuan-tuan. Dia tak akan kekal. Jadi mustahil bersambung-sambung. Sebab apa tuan-tuan? Kita tak boleh buat apa-apa. Uh, jadi tuan-tuan. Kena sama kita, renung kita kena sama-sama lah kita renung-renungkan. Kita kena sama-sama islah diri kita. Mulai saat ini, kita cuba latih diri kita. Betulkan lidah kita. Untuk belajar ilmu, nak cakap ilmu, itu kena jumpa ustaz. Dan jika kita nak mengajar ilmu, kena jadi ustaz atau maulana. Belajarlah ilmu fiqah ke. Belajar sampai katam, sampai betul. baru boleh jadi ustaz yang menyebarkan ilmu. Yang ajak orang kepada ilmu yang betul. Ulama-ulama ha, -ulama musyid yang mengajak manusia beriman, beramal dengan cara betul tapi untuk cakap iman semua orang difardhukan sebab dia kalimah di dalam kategori rukun Islam yang pertama haji setahun sekali ataupun sekali semua hidup pun cukup bagi yang mampu yang tak mampu mungkin dia boleh pergi umrah ah ha, yang kedua zakat setahun sekali ah ha, untuk yang mampu juga yang tak mampu dia boleh terima zakat yang tak mampu dia boleh bersedekah yang ketiga puasa di bulan Ramadan Ramadan puasa setahun ada sebulan saja. Selain pada bulan Ramadan boleh seperti puasa sunat atau puasa ganti atau puasa hari-hari tertentu seperti hari Arafah dan sebagainya. Dan nombor, nombor dua, solat sehari lima waktu yang difardukan wajib sebagai tiang agama. Siapa tak jaga solat lima waktu, dia sedang meruntuhkan agama. Dosa dia lebih besar daripada orang yang tak pakai mask, yang tak pakai sanitizer. Ha, eh? Yang, ha, siapa yang melalaikan solat Dia sedang cuba nak runtuhkan agama Islam ha, Jadi ni kita tak nampak besar Tengok orang tak pakai mask Masuk kedai tengok atas bawah ha, Tak ada apa pun Bagi tu dia Tuhan yang bagi mati Allah Sebelum ada Covid ni Tahun-tahun lepas Ramai juga orang mati Mati aksiden Waktu raya balik Berapa banyak aksiden Tak diharamkan kita pula Pakai kuda lah kita semua ha. Jadi kadang sebab iman lah Masalah iman Masalah iman kita pada Allah dah slack Ha dia hanya ilmu yakin ada, ainul yakin ada, hakul tu tak sampai. Sebab kita tak buat mujahadah yang seterusnya, mujahadah yang sepatutnya ikut cara sunatullah. Kita mujahadah untuk dunia 5 6 tahun pergi luar negara untuk belajar satu ilmu dunia, tapi untuk ilmu akhirat 3 hari kita tak mampu nak bagi untuk betulkan yakin kita yang selama ni banyak syirik. Allahuakbar. Kalau tapawet tadi bagi pulang balik kat jiran dengan nasi yang basi. Apatah hati kita nak bawa balik-balik jumpa Allah daripada jadi baby yang bersih tadi. Nak masuk kubur, nak bawa balik hati yang sama bersih dia yang tidak ada syirik pada Allah. Apakah Allah punya tindakan kalau kita balik bawa macam-macam yakin. Yakin duit lah segalanya. Yakin pangkat ni lah aku jadi mulia. Yakin itu, yakin ini, yakin itu. Wisma yakin dan sebagainya. Tak tahulah apa Allah nak bagi dekat kita. Oh, dulu dalam roh, ha, kolubala Kan, ha, masa lahir aku dah hajar dah. Asyadu an la ilah ilallah Muhammadur Rasulullah. Ha, ni balik. Ma, apa benda ni? Yang basi-basi ni semua apa benda ni? Syirik pada itu. Syirik pada pangkat. Syirik pada harta. Syirik pada macam-macam makhluk selain Allah. Allahu Rabbi. Bukan Allah tak bagi pakai benda dunia. Ada motor. Saya pun baru beli motor. Tapi yakin motor ni makhluk. Tak boleh buat apa-apa. Dengan izin Allah dia boleh bergerak. Dengan izin Allah dia sampaikan kita pada mana-mana destinasi yang kita impian nak pergi. Ada orang ada motor tak sampai tengah jalan. Tayar pancit. Motor aksiden. Motor tak boleh start kat rumah. Ada orang tak ada motor pun sampai juga kat tempat yang kita nak pergi. Dia dah sampai dulu. Kenapa? Allah bagi di kenderaan lain. Tak pun dia jalan kaki lebih awal dia sampai. Sebab yang menyampaikan Allah SWT Kenderaan kita pakai Oh tak ada tuan Pakai kereta besar ni BMW anda beli ni Harga 1.3 million Buka pintu ke atas Pun tak sampai Enjin tak boleh start Sebab komputer kosak. rosak Orang naik kap C70 dah sampai C70 pun rasa riak ha? Itulah pakai pom Ayah kena paku bocor Orang naik basikal ha. Naik basikal relax Kan? Ha, nah, apa? terlanggan anjing, dia pun tergolik longkang. Orang jalan kaki kata, jalan kaki selamat. Pun tak sampai juga sebab semua yakin pada makhluk. Yang saya kata tadi, baby dalam perut, dia tak yakin pada kaki dia sebab tak tahu guna pakai. Dah lahir, dia yakin kaki pula. Kaki ni bagi sampai. Kaki pun tak sampai, terkena paku. Lala siapa sampai, mayat yang sampai. Sebab band mayat. Jalan pun ada orang, tepi-tepi band mayat kan, jenazah. Dia dah sampai dulu. Tapi sampai kadang-kadang tak ada nyawa. Tapi dia sampai juga lah. Allah sampaikan dia. Allahu Akbar. Ini cakap iman ni tuan-tuan. Kena latih di rumah depan anak isteri. Mu cakap simple dia. Ya? Bukan nak cakap macam ustaz pergi ceramah di kitab-kitab. Itu ustaz pergi ceramah. Kita bukan ustaz. Kita baru nak start. Kena cakap iman. So iman ni bila kita selalu cakap iman. Maka Allah akan tingkatkan iman. Sebab Allah janji. lan sadida yuslih lakum. Barang siapa cakap tentang kehebatan Allah. Kaulan. Cakap. Kaul. Kaul. Kaul, Kaul ni percakapan. Kena cakap nak tak nak kena cakap malu ke tak malu kena cakap juga sebab ini perintah Allah kalau nak betulkan iman kaulan sadida yuslih lakum aku akan islah iman kamu dah islah iman baru Allah kata amal lakum baru Allah akan betulkan amal kita yang sebelum ni bertergabur ikut cara itu cara ni ha, bila berlaku musibah ubah cara solat sebab iman ada masalah bukan sebab ilmu tuan-tuan ilmu tu ada iblis ada ilmu kalau nak kata ilmu tu dia mulia, baik kita panggil iblis tu maulana iblis. Sebab ilmu dia lagi hebat pada semua manusia. Dia dah belajar awal daripada kita. Tapi dia tak mujahadah untuk iman. Hanya satu perintah Allah untuk sujud pada Adam dia tak nak ikut. Sebab iman dia ada masalah. Sebab dia hidup dalam kesenangan dan keselesaan. Sebab tu Nabi-Nabi dihantar untuk betulkan iman. Dan ajak umat-umat kaum dia untuk betulkan iman dengan susah payah. Tidak ada Nabi dihantar hidup senang-lenang. Walaupun Nabi Sulaiman AS sendiri pun dihantar sebagai raja dia pun ada mujahadah yang tersendiri dilalui. Tidak ada sebab Allah nak bagi agama dengan senang lenang. Agama kena susah payah. Agama bukan datang dengan rilek-rilek tuan-tuan. Ha, eh. Ha, dengan sebab ada ilmu kita rasa hebat. Dengan ilmu kita boleh petik jari bukan? Ilmu ni iblis lagi banyak ilmu tuan-tuan. Kita rasa ada ilmu kita petik jari boleh kita orang. Iblis petik jari dia sedang kitai kita kita. Waktu penting usaha taqwa iman supaya kita tak menyalahgunakan ilmu yang Allah bagi. Kita tak putar belitkan ilmu yang ada. Kita tak menuh pulit orang lain dengan ilmu. Konon kita hebat. Sebab iman kita tak ada problem. Kita akan takwa pada Allah. Sebab tu penting usaha taiman tuan-tuan. Penting usaha taiman. Kena keluar jalan Allah. Kalau Nabi SAW sendiri manusia paling mulia di sisi Allah. Dia pun buat usaha taiman dengan dibaling batu. Dibenci, dibaling macam-macam. Untuk dapat hakikat hakul iman tadi. Siapa kita? The question mark. Who are me? Who am I? Siapa saya nak dapat agama dengan cara relax-relax. So, tanyalah diri kita sendiri. Manusia yang paling mulia nak dapat hadiah solat pun dijemput sampai mikraj pun dihidupkan kat dunia ni dengan cara mujahada dibaling batu daripada kecil lagi disusahkan Allah uji sebab nak bagi hakul yakin yang sebenar nak dapat iman kena mujahada. Wa jahadu finah diannahum sebulana. Ah ha, kena bermujahadah di jalan Allah SWT. Allah Allahu Akbar. Tak mujahada? Wallah wala bisa. Sebab ini syarat Allah. Sunnatullah kena mujahadah. Sunnatur Rasul kena ikut cara Nabi. Macam mana cara Nabi ajar sahabat? Keluar lah Allah. Betebaran. ah ha, satu dunia mereka semata-mata nak minta Allah iman yang sebenar-benar ni. Kita baru keluar tiga hari boleh balik. 40 puluh hari balik. Pergi 4 bulan India susah pun balik juga Malaysia. Sampai ke airport ada kereta grab Jepun, Sahabat balik tuan-tuan. Allah wakbar. 27 tahun. Keluar je Allah selamatkan iman. Balik tak ada orang sambut Dua, tiga pagi sampai Manina terus hingga masjid. Allah akbar subhanallah. Ya. Jadi tuan-tuan insya-Allah sampai di sini saja pertemuan kita yang Allah SWT izinkan eh bukan sebab kekuatan saya bukan sebab ada mikrofon baru bukan sebab ada lain data bukan ini kena izin Allah. Allah nak saya sampaikan kehebatan Allah. Allah tak bagi saya cakap pasal hukum sebab takut ada yang tak sedia. Itu salah ini salah. Kita belajar iman dulu. Bila iman kita dah naik dah meningkat, Baru kita sendiri cari apa yang tak boleh eh. Apa yang Allah tak suka. Kalau sekarang saya kata itu Allah tak suka, ini Allah tak suka. Mungkin ada yang baru nak berubah. Ui, heavy metal sangat. Islam ni semua tak boleh. Ha, padahal memang benda tu betul. Tapi iman kita belum level yang boleh terima. Sebab tu Nabi-Nabi dihantar permulaan agama usaha atas iman dulu. Ajak umat usaha atas iman. Bila iman dah meningkat, tak payah paksa, tak payah suruh, tak payah denda-denda. Dia sendiri akan yakin, ini yang Allah tak suka ni, tak boleh ni. Kalau aku mati ke dejak lagi ni macam mana? Dia sendiri akan cuba tinggalkan segala kemungkaran yang Allah tak suka dan dia akan usaha untuk buat segala perkara yang Allah suka. Sebab iman la ilaha illallah. Jadi insya-Allah tuan-tuan segala kebaikan datang daripada Allah. Sepanjang pertemuan kita ada keburukan, ada kelemahan pun datang daripada Allah juga kerana kelemahan saya. Ha, ada amal saya yang mungkin tak betul, jadi Allah zahirkan keburukan saya. Jika ada kebaikan yang saya sampaikan kerana tuan-tuan punya amalan bagus Allah gerakkan lidah saya untuk membaguskan lagi. Sampaikan kepada tuan-tuan. Allahu Rabbi la ilaha illallah. Kita tak boleh buat apa-apa. La hawla wa la quwwata illa billahi al al-azim. Daripada saya. Dijikkan Syah Khalifah bangkit. Semoga kita hidup dalam hidayah dan rahmat Allah SWT. Allah bagi peluang untuk kita sempat bertaubat sebelum mati dan di akhir kalam dapat ucap kalimah la ilaha illallah. Dan kita doalah untuk umat-umat nabi yang lain yang belum kenal siapa Allah, belum kenal siapa itu Rasulullah. Kita doa nangis-nangis malam ini bangun tajud supaya Allah beri mereka hidayat. Sebelum mereka mati, mereka pun dapat kenal Allah. Mereka tahu Tuhan yang ciptakan mereka adalah Allah. Ha, mereka tahu yang jadikan mereka satu kehidupan yang sebenar ke dalam syurga adalah kehidupan Nabi SAW. Sebelum mereka mati, kita kena bawa akhlak. Ha, ini kita orang Islam tapi kita bawa akhlak macam Yahudi, Nazarro. Bergaduh sana, bergaduh sini. Semua nak jadi up diri masing-masing. Semua nak jadi taiko. Bagi salam pun ada carut-carut. Allah. Bagi salam di-connectionkan, de modified dengan carut-carut. Mana kemuliaan Islam, tuan-tuan? Kita dihantar ke dunia bukan untuk up diri kita. Syirik tu, itu kerja iblis. Dia nak up diri dia. Dia condemn Nabi Adam AS. Jadi, walaupun orang depan kita buat salah, bukan tugas kita dihantar untuk condemn dia. Jumpa dia. Cakap terus terang. Apa yang dia buat tak betul. Kalau dia tak terima, kita doa pada Allah. Sebab mungkin waktu tu hidayah belum sampai dekat dia. Tadi Nabi Omar dulu pun nak bunuh Nabi. Tapi Nabi doa hari-hari. Doa daripada tangan macam ni. Doa tangan macam ni. Ha, sahabat begitu sampai tangan Nabi terselak lengan. Apa nampak. Ha, ke dalam ketiak Nabi. Sebab macam tu Nabi punya sungguh-sungguh doa. Nak minta hidayat untuk Omar. Ya Allah. Dia datang nak bunuh aku. Semua gerak Allah. Ha, ini ada hikmah sebenarnya. Rupanya hari tu hari Sadina Omar nak dapat kalimah La ilaha illallah. Jadi adakah kita buat benda yang sama pada pemimpin-pemimpin kita yang ini kita kutuk mereka dalam Facebook, dalam YouTube ini pemimpin zalim lah. Kita doa untuk mereka. Kita doa. Kita dah ngumpat dia, kita dah kutuk pemimpin kita beratus-ratus ayat. Tapi kita nak bangun tahajud dua rakan untuk doa mereka kita. Waktu mereka baik, kita puji sanjung mereka. Kita jilat-jilat, kita hampu-hampu mereka dia bagi itu, bagi ini. Ketika Allah huji sedikit keburukan, kita lah jadi orang yang memecah belahkan pemimpin pengikut-pengikut. Kita hasut pemimpin orang benci dia. Ini bukan akhlak orang beriman, tuan-tuan. Nabi SAW sendiri bagi tu Nahdi, jangan kamu melaknat pemimpin-pemimpin kamu. Jangan kamu menghasut orang benci pemimpin kamu. Bahkan kalau mereka buat perdikan zalim, jumpa mereka. Dakwah mereka dengan cahaya hikmah dan kasih sayang. Macam mana Allah perintah Nabi Musa untuk jumpa Fir'aun. Walaupun dia zalim, maka dakwahlah mereka dengan penuh kasih sayang Wahai Musa AS hidayah milik Allah kamu buat apa yang aku suruh je jangan ambil kerja Tuhan maki hamun orang sana mencarut orang sana bagi salam pun dimodify dengan carut mana kemuliaan tuan-tuan apa yang kita nak tegakkan kita nak tegak supaya yang kenal kita siapa tuan kita ni bakal jadi mayat kita ni semua bakal jadi mayat siapa kita bakal jadi mayat tuan-tuan bakal jadi jenazah bakal dikuburkan di mana-mana kubur satu hari nanti tak ada hebatnya kita tuan-tuan. Jangan takut pada makhluk. Semua makhluk depan kita semua bakal jadi jenazah. Tak kita pergi dulu dia pergi dulu. Tak pun sama-sama pergi. Wallahu a'lam bisawab. Jadi insya-Allah semoga Allah terima perbualan kita. Allah terima segala apa yang kita buat untuk Allah. Saya kita sempurnakan pertemuan kita dengan tasbih kifarah. Subhanallah wa bihamdi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi.